Hari ini kita adakan perancaran satu mesin radioterapi yang canggih, yang baru, pertama di Asia Tenggara. Dan yang penting bukan setakat mesin ini, tapi apa yang mesin ini boleh buat, di mana dia memberikan pesakit-pesakit kanser satu rawatan yang lebih cepat dan lebih selesa. Cuma saya nak highlight juga bahawa usaha yang dilakukan oleh Beacon Hospital dalam CSR mereka, di mana pesakit-pesakit yang tak mampu boleh melalui program CSR mereka dapat rawatan juga di Beacon Hospital. Dan saya gembiralah kerana ada peluang untuk melancarkan satu tabung RM3 juta untuk membantu pesakit-pesakit untuk mendapat rawatan kanser di Beacon Hospital. Dan seperti mana yang telah disebutkan sebelum ini, setakat ini RM15 juta telah disalurkan kepada pesakit-pesakit berkenaan dalam beberapa program yang telah dilakukan. Dan dari pihak Kementerian Kesihatan, kita mengalurkan usaha sedemikian supaya kita bukan setakat memberi perkhidmatan rawatan kanser yang terbaik kepada pesakit, tetapi khususnya juga kepada mereka yang kurang mampu, mereka ada juga peluang untuk menerima rawatan yang terkini dan terbaik di Malaysia. Dari Beacon Hospital sendiri, untuk spesifik untuk Halcyon ni, RM3 juta untuk syarat-syarat pesakit yang nak Syarat-syarat untuk pesakit dapatkan basically ialah pesakit yang memerlukan rawatan radioterapi. Okay, pesakit yang kurang mampulah. Of course, kita tak nak merumitkan dia punya proses application. So actually dalam within the same day, patient datang jumpa kita punya oncologist. Lepas jumpa oncologist, setelah doktor mensyorkan rawatan-rawatan yang tertentu, kita akan ambil alih daripada pihak kebajikan, which is kita punya CSR department. Kita akan buat assessment dan buat kelulusan serta-merta lah dalam hari yang same day. Perbezaan Halcyon machine dengan mesin-mesin radiotherapy yang sedia ada ni apa perbezaan? Ini teknologi baru. Dia punya kelebihan yang utama ialah mesin ini memberi rawatan teknologi tinggi dengan cepat. Patient hanya perlu masuk rawatan 2 minit sahaja, ya. Dan sistem multi leaf collimator yang boleh shakekan beam untuk rawatan kanser tu menggunakan teknologi baru di mana radiation leakage tu kurang. Jadi dos-dos yang terkena pada organ-organ atau tisu normal, ya, dapat dikurangkan, manakala dos untuk rawatan kanser kita boleh menaikkan lagi dos. Jadi kita dapat advantage lah, high tumor kill dan low complication rate. Tadi ada dimaklumkan ada beberapa program ataupun welfare fund selain daripada radiotherapy ini. Boleh maklumkan lagi program-program ataupun welfare fund lain yang disediakan oleh HOS? Boleh. Salah satu program yang kita provide ialah program untuk rawatan kemoterapi untuk breast cancer, untuk pesakit kanser payudara. So lebih kurang untuk pesakit mendapatkan rawatan ni di hospital swasta, dia akan cost about RM3,000 lah setiap cycle, setiap hitaran. RM3,000 hingga RM5,000 setiap hitaran. So di bawah program ni kita subsidize patient punya rawatan, jadikan dia patient cuma bayar RM500 setiap kitaran. On top of that, kita ada lagi satu program, nama dia program targeted terapi untuk khusus untuk breast cancer patient. Kos dia lebih kurang dalam RM8,000 hingga RM9,000 setiap kitaran. Di bawah program kita ni, kita jadikan patient bayar RM2,500 setiap kitaran. Radioterapi ini salah satu mesin, tapi menggunakan mesin ni kita boleh bagi different modalities of treatment. Dia ada banyak jenis rawatan yang kita boleh bagi. So boleh dikatakan dalam RM3,000 hingga RM25,000 lah dia punya range. Okay.
So depending on which treatment the doctor actually prescribes. Tapi through this welfare plan, hospital bagi subsidize 90%. Oh no, no. It depends on patient punya kemampuan. Kadang-kadang patient bila dia datang untuk radioterapi ni, bila patient datang, kalau dia mampu cuma untuk bayar 10%, kita akan subsidize 90%. So kalau patient tak mampu bayar langsung, kita bagi FOC. Kita boleh rawat macam-macam jenis kanser. Start daripada brain tumor, head and neck, payudara, paru-paru, prostate, gynecology tumor. So almost any tumor. Skin cancer pun kita dah rawat beberapa patient yang ada kanser kulit pun boleh gunakan teknologi ni. So tak ada limitation. Untuk tahun ni ada expect berapa jumlah pesakit akan dapat daripada welfare fund, dapat manfaat-manfaat? So tahun ni sebenarnya tujuan utama kita ialah untuk menggalakkan pesakit-pesakit kanser datang ke hadapan. Daripada kita punya pengalaman, ramai pesakit bila mereka ada kanser, mereka takut. So that's why tadi Datuk pun ada mention, kita sudi boleh kerja dengan kerajaan, terutama termasuk one-third of our kita punya capacity untuk bantu pesakit pasir yang kurang mampu. Tapi yang paling penting ialah macam mana kita galak mereka ke depan. Salah satu pengalaman kita untuk treat patient yang lebih berkesan, kita nak galakkan early stage. Maksudnya kita mahu mereka datang ke sini, jumpa doktor kita. So kita tak mahu dia takut. Ramai kita rasa family kan, bila dia punya family member ada cancer, dia banyak stress. Stress, takut kerana sakit dia, financial. Jadi kita hope through kita bersama, kita dapat sibarkan maklumat ini, bagi mereka more confident, come forward, so that kita boleh bantu dia. So the limit is to me, as long as the machine is still there, yang kita boleh sedaya upaya kita bantu. So this is the first launching. That's why the Beacon, many things we want to only not only do as a private hospital, we also want to serve the community. You know, that is our objective. Jadi saya nak lanjutkan sikit lah. Bila seseorang patient tu mengalami cancer dan perlu rawatan, kata seumpamanya rawatan radioterapi, kalau patient tu ada GL, ada insurans tu tak ada masalah lah. Tetapi kalau patient tu tak cukup duit, kurang kemampuan, dia face dua dilema. Satu dilema, kalau nak datang hospital swasta, kos bayaran terlampau tinggi. So, tak mampu nak bayar kos rawatan. Masalah yang kedua, kalau nak pergi ke hospital kerajaan, kadang-kadang waiting list panjang. Ini. Jadi dengan inisiatif ini, kita nak tolong patient berikut dan juga tolong kerajaan nak cepatkan rawatan dengan memberi bantuan CSR, bantuan perkhidmatan CSR, so that rawatan mereka mampu ya membayar kos rawatan dengan menggunakan teknologi tinggi dan tidak membebankan financial status mereka, tidak membebankan ya kos rawatan mereka di hospital swasta. So they can get the best of both worlds lah, you know, fast treatment at affordable cost. Itu tujuan kita. Tolong kerajaan, tolong patient, dua sekali. And also the quality treatment and quality. Mungkin kerajaan juga boleh cerita sedikit tentang this point. Tapi boleh treatment. Sakit berapa lama? Bila sakit, bila mula rawatan? No, actually I came to know this beginning of the year. So I went to see the doctor and I do the operation. Then only when I look for my chemo, I went to GH. It was a delay. I went to PPUM, I got a place to do my chemo. But that herb two was charged very expensive lah. Each cost will be 3,000.
and I was the cash was very high, and I can't afford to pay. And then my daughter go and research. She go and look for a friend where to find a cheapest place. And one of the friend introduced her to go to Beacon, so she took me here lah, which is the price is very low, and I'm satisfied with the treatment, and I'm happy to come for my chemo, and all of the staff are very nice, and I'm so happy with my doctor. I'm really appreciate to Beacon. Thank you.